Video dashcam kali ini memaparkan sebuah kereta putih yang tengah membuat pusingan Yu, namun muncul dua buah motor yang dibawa dengan laju dan tidak sempat brek lalu merempuh kereta berkenaan. Owner dashcam juga berkata, "Aksiden depan Hospital Lama Sungai Petani, situ tempat belok kanan masuk hospital, bukan untuk pusingan Yu."